Alhamdulillah, Inform telah berjaya mendapat dua anugerah dalam eksersais audit narafan aset USM 2022. Pertama adalah anugerah khas pencapaian aset terbaik PTJ dan kedua adalah anugerah khas pegawai aset terbaik PTJ. Di sini saya ingin mengambil kesempatan untuk merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada pasukan audit aset daripada unit audit dalam. Terima kasih juga saya ucapkan kepada pengurusan aset USM di atas segala bimbingan cadangan penambahbaikan yang telah diberikan sehingga kami berjaya mencapai kejayaan yang dibanggakan. Saya juga ingin mengucapkan tahniah kepada semua warga Inform, terutamanya pegawai aset Inform, penolong pegawai aset dan ahli pasukan pengurusan aset Inform yang telah bertungkus lumus menjalankan tanggungjawab yang diberi tanpa mengira penat dan lelah. Pengurusan aset yang cekap diperlukan adalah untuk memastikan semua peralatan akan berada dalam keadaan yang baik bagi menyediakan kelengkapan yang terbaik untuk pengajaran dan pembelajaran serta penyelidikan bagi pelajar Inform dan pelajar-pelajar pusat pengajian lain di USM, khususnya di kampus kesihatan dan juga di kampus-kampus yang lain. Inform pertama yang sangat penting adalah semangat berpasukan, komitmen yang tinggi dan mutu kerja yang berkualiti daripada semua individu di Inform. Untuk pengetahuan semua juga, saya rasa apa yang sangat penting juga adalah dari segi sistem pengurusan aset yang berada di dalam sistem pengurusan kualiti QMS 9001 di Inform. Yang ketiga adalah sistem pendigitalan menyeluruh dokumen aset untuk kelestarian Inform. Kita mempunyai sistem pengurusan aset Inform yang dikenali sebagai Infarm Database dan ditambah pula dengan sistem pengurusan aset USM iaitu AMS membolehkan dokumen perolehan aset seperti salinan PO, invoice dan lain-lain, semua QPA 1 hingga 19 dan 28 dan juga laporan pemeriksaan tahunan dimasukkan dalam database tersebut. Dan kita juga menggunakan Microsoft Teams sebagai backup untuk semua bukti-bukti salinan dokumen yang diperlukan untuk pengurusan aset. Sebagai perkongsian untuk semua PTJ, bagi saya pengurusan aset perlu dilakukan oleh semua peringkat bermula daripada ketua PTJ, pasukan pengurusan aset dan PIC atau ketua unit dan juga pengguna di mana pihak PTJ perlu memberi maklumat bukan sahaja kepada pasukan aset dan PIC bahagian berkenaan di dalam PTJ tersebut, tapi taklimat perlu juga diberikan kepada pengguna. Saya harap penarafan aset atau audit penarafan aset perlu dilakukan secara berkala dan berterusan untuk memastikan semuanya berada dalam keadaan baik dan ianya akan memberi impak kepada penyelidikan dan pembelajaran pelajar-pelajar di USM. Sebagai saranan untuk semua PTJ, urusan aset perlu dilakukan oleh semua peringkat bermula daripada ketua PTJ, pasukan pengurusan aset dan PIC atau ketua unit serta pengguna. Pihak Inform ingin merakamkan terima kasih kepada pengurusan universiti yang memberi penekanan kepada semua PTJ untuk menguruskan sistem aset dengan cemerlang. Eksersais audit penarafan aset ini perlu diteruskan untuk kesinambungan pengurusan aset yang cemerlang bagi semua PTJ di USM. Terima kasih.